Ya, sepeda nana apa? Baik, cik, kita jumpa di sini nanti. Oi, baci. Hai, dalba, ada yang nana. Bisa menepi sejuk. Abi balik nabi nih. Kau duduk mana deh? Di jawa nih, jura-jura. Ruakon kura. Angkat deh, singgalan saya nukon. Baik, tanah kengkung cakal gen. Ya, cak kura. What? Jawa nih, biana rara cak patuk nara. Tuh, samja. Angkat deh, singgalan saya nukon. Oh, shit. Ah, baci-baci di yang jangan. Gelja, mundir, dok lapun apa? Ada pati jawa kon, pati jawa nggak deh? Masih aja, pati jawa. Aku saksan lagi kali, nama orang suka ikan ada. Single sih orang suka ikan dok, deh ikan dok ada. Cari sama bang, pun bakal tapi dukung ada. Aku bisa bang, pasti dukung yang ayah, bocung beli. Tapi dukung ada. Bisa orang orang punya cuma pelik jok cuma manjana mainan ini dah. Jok pun hanya orang kena apa? Tahu bah kerja yang ini biu bah manja. Mondi orang apa ngadi? Manja orang ni mana mana ni cuma mana yang ini biu bah apa? Yang ini jok apa kam kaya? Ayuh sewa. Jor kutma, weh, aman pada? Ayah! Jika anda sempat, jika anda ni muna. Jika muncul, dah ada. Jika ni, mahu ada. Kapan anda tinggal nak tengok? Agar sempat, jika anda ni, jika anda ni muna nak kura. Dah ada. Jika ni, mahu ada. Kapan anda nak tinggal lagi nuk? Kamu tak main lagi macam? Ada tak ada? Jom nang ada. Single life, single life. Jika cakna, cakna mana? Jika guna, guna mana? Bila nak kau ada sempat, jika. Kita nak kene. Hey, namun, dong tapi golf ada sekejap. Diba, antara ni dekut disini. Nostong gendok. Nostong teh. Yang boh, yang boh, yang boh, yang boh. Ayo. Nah, ini kapan pergi ke hari jangan. Nostong teh. Yang boh, yang boh, yang boh. Nah, cikirok. Eh, yang boh, yang boh, yang boh, yang boh. Nah, ini kapan narko. Bos, di bagian ini, ketang bel-bel kan. Halo, bebe. Dan nok cian apa? Tarang cipu, coba-coba. Cuma ni tu, bukan main ni. Kau tengok. Kau nak kira kau orang apa? Oh, dengar ni, dengar orang apa? Hah? Kau nak kira kau? Lo, nak di sana? Kipu mereka pun eh? Weh, biru ni kalau nabe. Bukan nak nang, saya nak ramai kau gen. Ah, bukan nak nang jah. Angin luk siang kipu gitu. Di sekarang lain kah? Government College, form rara kita. Iba antara single lah mereka, single forever rocks. Bapa masih jah. Ignok jom ada nak aku cundur kita kah? Baik pak, biru nak benda yang ni tamon baca. Yang boleh, yang boleh, yang boleh. Oh, tak aku cundur kita nak jadi apa? Aku gupun gupun lagi akan ada nak jadi apa? Kita cundur nak jadi. Kita aku cundur kencingin. Warna ini kan? Cik Nok, ah, dari sana ni kan? Dia nak tu ni. Maiku macam tak pun nak bunuh kang ada. Ada singlen siapa Nok kan? Rantan. Ada parti di bija jok. Jadi kita, apa pak? Aku jawab ni sama dengan di bang apa? Antara kau tu kau yang bismillah sekejaru. Bukan dengan tiap tahun tuh tunggu ada. Macam saya mana? Macam. Jadi orang ni sambung ada, antara kau deh, komite ni sok cawaro. Gari bu hawa, kom ni soknya, ayo. Gari hawa cik kacau nang yet, ni nua kau deh. Hawa cik kacau punak. Mana tunggu apa? Oi tunggu apa? Ayah, nak apa? Nak punya hari bingung punya cik niacu, apa ampuh kau? Ya, ni tunggu nang cik saya, isi tunggu apa? Dah buat. Mana mereka cakap? Biar kau yang ke. Jika malam tu ada jika malam rumah ada kena itu mo. Akan ada semua nak pulang. Jika malam nabi, jika malam nabi ni akan semua. Nampak jika malam nabi ni akan semua dek kosong ke ni muda. Yang ni untuk saya isi mandi tu mah. Kita. Kita akan balik nabi jok. Akan saya akan cekat dia tu mah. Saya cara kita cekat. Ojo. Jom. Akan. Akan kita cekat jok. Apalagi, ada hair ko cekat ko, apa kau mian? Masih nak lihat tentang nabi, tuh mana nabi nak beri es mba? Kostum tu tahu deh, kecil tu. Tuh beri es pun baik, tuh mana nabi? Nabi ni dah ni kostum.
kemana deh, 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 바로 핑스 가니 그거 당가 나가? 넌 들죠 당가? 핑스 가고 나 이야 몽친 고록 나오면 녹나 마이 마 아 농자는 닦기 챙아 봐 농자는 닦기 챙아 비즈니스 때 비즈니스 만대는 옹시야리 나가라 몽친 고록 나오면 닦고 핑스 가고 나라 말고 나 뭐고 자네 족 마 말 상나 갈 수준 나 아까 농자 앙크 나 송비야 가고 보랑 아까 농자 누가 사는 게야? This place my mother 뭐? 아 아니 감 나 상나 가자 It is not Assam. It is not Bihar. Oh, nak cakap mana ye dia orang? Kalau tak nak kasar mana ye dia orang nak cakap orang tu? Ni lepas tu pas sore, langsung dia harus bangkit lah kan? Eh, kita kau. Dah le, kita kau ini dah orang sama nak cakap orang tu. Eh de, sore dia akan langsung dia harus bangkit lah. Yang ni pok hari, single life bro.